kita masih mengalu-alukan pramuda bukan daripada Bumi Putera untuk mengambil bagian aktif memasuki kejaya sebagai seorang anggota TUDM. Kita masih lagi giat untuk mengadakan promosi-promosi supaya perkara ini dapat di kita kita beri kepada golongan-golongan selain daripada Bumi Putera. Seperti mana yang tuan-tuan dan puan-puan ketahui, daripada Sabah dan Sarawak juga ramai pada kali ini.